Assalamualaikum guys. So kembali lagi di dalam video yang baru. So dah lama dah aku tak buat video. So hari ni yang ada dekat depan mata ni, aku nak buat unboxing. Jom. Aku beli GoPro dan dapat 6 free gift. So dia bagi kat aku 3-way GoPro original. So ada tulis fun spot. Lepas tu Lexa SD card 64GB. So dia bagi free gift yang ketiga, apa ni, surface mount. Okay, flat mount. So yang ni aku tukar sebab tak ada lens kamera. So dia bagi aku yang ni. Dia bagi sekali bag. So bag ni besar juga. Okay. And then dia bagi kat aku notebook. Tulis lah, notebook GoPro. So kita buka 3-way GoPro tripod. So nak buka dia. Pegang. So dalam ni dia bagi GoPro tripod lah, 3-way tripod. Okay, dalam ni dapat satu skru dan tripod, 3-way tripod. Ini original, confirm tak ada problem. Silikon case ni tinggal warna ni lah. Rezeki yang ni lah. Warna lain. So untuk bag, dia agak besar. Jadi sini bagi korang. Dalam dia ada compound dan ban kena beli letak. So seterusnya kita akan pergi ke unboxing, main unboxing, iaitu GoPro Hero 7 Black yang kita beli tadi. So kita tengok bukan ni, dia ada tulis Hyper Smoke Stabilization. Dia dapat record sebelah kanan ni dia bagi korang boleh download apps GoPro. Okay, macam aku cakap tadi, kamera GoPro ni dia 12MP, 4K 60 up, 4K 60, 33 feet waterproof. Lepas tu dia dia punya mikrofon
boleh apa? Okay, GoPro ni touchscreen. Lepas tu slow mo dia ada sampai 8 kali. GPS, HDR dan hyper smooth and live stream. So jom kita buka. Okay, buka dia pada bawah. Tarik. Okay, ni first time aku beli GoPro. Dan ni adalah GoPro yang pertama aku. So kemuncak dulu. Sangat excited. Okay, kat kotak belakang ni dia ada tunjuk cara nak buka daripada ni, base ni. Okay, ni tak ada apa. So first kita kena angkat yang ni, getah dia. So itu tolak klip. So tolak ke depan. Okay, so dah GoPro Hero 7. Okay, kita tengok dalam kotak ada apa. So dalam kotak macam biasa ada manual book. Okay, charging, cara nak buka daripada skeleton case, cara nak on, tengok gambar, cara letak bateri, SD card apa semua. Okay, ni manual book. Then dia bagi stiker GoPro guys. Stiker GoPro. Okay, ni kabel charging. Dia menggunakan Type C. Sebelum korang sambung video ni, pastikan korang subscribe dulu guys, kerana korang membuatkan aku happy. Adik aku umur 4 tahun happy, mak aku pun happy. Ciao. And then ada curve mount and flat mount. Okay, dia bagi satu bateri GoPro. Ini kosong. So daripada kita tengok ni, kita nampak ni adalah matte finish. Dia tak berkilat. Okay. High quality. So untuk buka ni, kita kena tarik. Mesti ketat. Okay, lepas tu buka ni, just tolak. Okay. So keluar kita punya GoPro. Okay, so nak letak bateri. Sekejap aku kena tengok menu balik. So untuk buka bateri, tekan. Okay, kita buka. Susah juga. Masukkan SD card terus. Alexa. Depan ni dia ada macam screen protector. So kita kena cabut. Okay, dah cabut. So ini pelangan di screen GoPro. So dia ada setup dia, English, franchise, Dutch, Italiano, Espanyol, Korea, China maybe, Portugis dan I don't know. So kita akan pilih English. Okay,
stuff. Sikit dulu. So date hari ni bulan 22. 24. Betul ya? Sekarang ni dah 25 dah. Pukul 12 lah. Okay, ni 25 bulan depan. Time 1:22. Okay. So sampai sini aku punya unboxing. Nanti aku akan review, aku akan gaji lagi. Sebab bateri GoPro pun aku kena charge. Sebab tinggal 11%. So sini dalam kita capture setting. So kita boleh pilih kita nak mode apa, wide ataupun linear. Resolution. Okay, kita pilih. Kita boleh pilih 20 ke 30. Ni kita boleh pilih looping ataupun video. Okay, sebelah ni dia ada tempat charging tak silap. Okay, ni ada tempat charging dan mic adapter dan HDMI cable. Okay, nanti aku akan kaji lagi pasal ni. So okay guys, sampai sini saja video aku. Assalamualaikum.